Kak Azman, bertemu lagi dalam reaction drama bersiri Ash dan Ais, dan kini kita react episod ke-9 pula. Jom. Apa ni? Hah? Sampai tak boleh cakap kat phone? Sorry, Asad. I will do. I tahu you said what was that, Ash, tapi I really need your help. Macam sesuatu lah. Kenapa Delilah nak lawat Ash? Kalau baca komen, ramai tak suka. Sibuk je Delilah ni. Delilah ni sibuk je nak melawat Ash dekat hospital. Ha, tu Delilah rindu ke tu sebab dia kan bekas Ash. Tapi bagi peminat Melo dan Fidaus, takkan korang tak suka pula. Inilah masanya kita nak temukan semula Melo dengan Fidaus dalam satu skrin, sebab masa awal-awal episod apa drama Absidi ni kan dia orang macam dah tak boleh go on. Kita anggaplah macam kisah mereka yang sebelum ni, drama sebelum ni, waktu dia masuk dalam drama sini, waktu dia jadi dah tak apa lah, dia dah berubah haluan. Lepas tu Fidaus jadi Ash, dan dia pun bertemu dengan Aish yang lebih elok daripada Delilah. Tu je cerita sebenarnya. Tapi Ash, apa yang berlaku kat Ash? Kenapa apa? Ash accident ke? Katanya keadaan Ash makin teruk. Dah masuk hospital tu ke? Itulah, harap Ash selamat dan tak ada benda buruk yang berlaku lah. Sebab kita pun dah mula invest hubungan Ash dengan Ais yang rasanya dah makin apa, dah perasaan tu dah bertaut lah. Okey, kita jumpa lagi dalam episod seterusnya esok. Sekian.